Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Bersama saya Hafizah Munirah Maharab. Tumpuan berita. Kerajaan berharap pelaksanaan kadar gaji minimum baru sebanyak RM1,500 sebulan dapat memberi impak yang positif kepada negara. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri Saravan dan Murugan berkata, Rajaan yakin pembukaan semula sektor ekonomi secara berperingkat melalui fasa dalam pelan pemulihan negara akan memberi kesan positif di mana kebanyakannya perniagaan pada masa ini dilihat menunjukkan tren peningkatan. Jelasnya kenaikan gaji minimum ini dijangka akan dapat menyumbang kepada pendapatan isi rumah yang lebih tinggi serta meningkatkan sumbangan pampasan pekerja terhadap keluaran dalam negara kasar KDNK sebanyak 40%. Beliau berkata demikian dalam jawapan bertulis sebagai menjawab Ahli Parlimen Bintulu Datuk Sri Tiong King Singh di Dewan Rakyat pada Rabu. Datuk Seri Serawanan memberitahu ianya juga dapat bantu mencapai sasaran gaji dan upah penengah bulanan sebanyak RM2,900 menjelang 2025 seperti mana yang dihasratkan dalam rancangan Malaysia ke-12 RMK ke-12. Tegas Datuk Seri Saravanan lagi, kerajaan mengambil maklum mengenai maklum balas daripada pihak industri serta majikan bahawa ini bukan masa terbaik untuk mengkaji semula perintah gaji minimum. Namun, kedudukan pekerja yang turut terjejas, ekoran wabak COVID-19 dan peningkatan kos sara hidup perlu juga dipertimbangkan beliau turut memberi jaminan bahawa penetapan kadar gaji minimum ini telah dilaksanakan dengan mengambil kira kepentingan semua pihak dan satu penelitian sedang dibuat pada ketika ini berkaitan kaedah pelaksanaan perintah tersebut. Sebelum ini, pada 19 Mac lepas, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah mengumumkan perintah gaji minimum RM1,500 akan dikuatkuasakan mulai 1 Mei depan. Berita di Bintulu, Penduduk rumah panjang yang menerima bantuan projek perumahan rakyat miskin Sarawak PPRMS dan dibina menerusi gotong-royong perlu menyiapkan rumah mereka dalam tempoh yang telah ditetapkan. Menurut Menteri di Jabatan Premier Sarawak yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kakus, Datuk John Sikitayai, ini membolehkan peruntukan yang sama diberikan kepada pemohon lain bagi membaik pulih rumah mereka untuk kediaman yang selamat dan lebih selesa. Setiap rumah panjang yang dipilih dalam mendapatkan bantuan PPRMS ini perlu menyiapkannya dalam tempoh 3 bulan. Mereka juga diingatkan menyedia dan memberikan laporan projek siap kepada pusat khidmat Adun Kalkus untuk rekod dan membolehkan projek lain dilaksanakan. Katanya semasa berucap menyerahkan simbolik bantuan PPRMS tahun 2022 di pejabat daerah Tataw bin Dulu pada Selasa. Seramai 179 orang isi rumah yang terdiri daripada 11 buah rumah panjang dan seorang penduduk telah menerima bantuan PPRMS ini sebanyak 465400 ringgit. Untuk tahun 2022 ini, setiap pemohon akan diberikan peruntukan sebanyak 2600 ringgit sepintu. Berita seterusnya satu penyelarasan lanjut mengenai kesiapsiagaan pembukaan sempadan Malaysia Brunei telah diadakan di Jabatan Immigration Malaysia Sungai Tujuh Miri pada Selasa. Perbincangan itu bagi membincangkan protokol untuk pengembara seperti yang telah digariskan Kerajaan Malaysia sempena pembukaan semula sempadan negara pada 1 April 2022. Menurut Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Transformasi Dua Bandar, Datuk Iqbahon Joik, ini termasuklah syarat pra-pelepasan yang perlu diselesaikan pengembara dari negara Brunei dan Darussalam antaranya memuat turun aplikasi MySejahtera serta menjalani ujian pengesanan COVID-19, ujian RTK antigen, RTK antigen untuk dibenarkan masuk menyediakan papan tanda serta petunjuk arah yang jelas agar pengembara maklum mengenai proses yang akan dilalui di kompleks ICQS dan perkhidmatan ujian artikel antigen artikel antigen beserta pentafsiran keputusan ujian kepada pihak swasta. Katanya semasa mempengerusi mesyuarat mengenai pembukaan semula sempadan Miri Brunei di Jabatan Immigration Malaysia Sungai Tujuh Miri pada Selasa. Selepas mempengerusikan mesyarat, Datuk Iqpahon yang juga merupakan timbalan pengerusi jatuhan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak turut melakukan lawatan ke Kompleks Immigration, Kastam Quarantine dan Keselamatan ICQS Sungai Tujuh Miri bagi meninjau keperluan serta kesiap segaan di kompleks tersebut menjelang pembukaan sempadan pada 1 April ini. Berita selanjutnya Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tanjung Datu Azizul Anu Adenan meninjau perkembangan projek transformasi luar bandar RTP bagi membina baru tandas awam di Teluk Melano pada Selasa. Dalam tinjauan itu, Azizul menggesa pihak kontraktor menyiapkan projek tersebut dengan segera memenangkan status pelaksanaan yang lewat dari jadual asal. Katanya projek RTP yang bernilai RM200,000 itu dijangka akan memberikan manfaat kepada penduduk setempat khususnya pengunjung di Pantai Teluk Melanau pada masa akan datang. Dalam tinjauan sama, Zizul telah menyerahkan tapak projek RTP naik taraf Dewan Teluk Melanau kepada kontraktor di lantik Muhafiza Engineering Sendirian Berhad. Beliau juga berkesempatan memantau beberapa lokasi di Kampung Teluk Melanau yang memerlukan beberapa penambahbaikan serta naik taraf dari segi pembangunan serta kemudahan asas. Berita di Miri Keputusan memindahkan perpustakaan komuniti Lutong ke MYY Mall Lutong Miri merupakan satu inisiatif dalam menggalakkan kembali budaya membaca. Menurut Datuk Bandaraya Miri merangkap ahli dewan undangan negeri ADUN Pujut Adam Yisyu Sang, pada zaman sekarang dengan penekanan yang tinggi terhadap teknologi digital, pembacaan buku sahaja di perpustakaan tidak lagi mampu menarik minat golongan muda. For most of us, we obtain our information, news, and entertainment through the use of handphone, and other methods. Nevertheless, I personally feel that reading of books or printed materials are still relevant to our society, apart from reading pleasure in the modern world. Beliau berkata demikian semasa berucap di Majlis per Perasmian Perpustakaan Komuniti Lutong di MYY Mall Miri pada Rabu. Perpustakaan Komuniti Lutong baru ini dapat menampung 50,000 buah buku, lima kali ganda dari besar dari perpustakaan Lutong yang lama. Sementara itu, Timbalan Datuk Bandar selaku pengerusi Jawatan Kuasa Penubuhan Perpustakaan Komuniti Lutong Majlis Bandaraya Miri MBM Julaihi Mohamad memberitahu penempatan Perpustakaan Komuniti Lutong di MYY Mall Lutong ini merupakan yang pertama seumpamanya di Malaysia kita amat berbangga kerana kalau kita tinjau di mana-mana seluruh Malaysia sekalipun ataupun khusus di Sarawak ini library yang terletak di shopping mall sepenuhnya bukan semua, bukan bukan yang tersapu dengan pejabat sebagainya inilah perusahaan yang pertama diwujudkan di dalam sesebuah mall sesebuah shopping mall ya? Berita diteruskan dengan seramai 95 peserta telah menyertai program Agriculture Community Outreach AgriCorp Dewan Undangan Negeri Adun Sebuyau bertempat di Dewan Masyarakat Kampung Entangor pada Rabu. Program anjuran Jabatan Pertanian Sarawak bersama Pertubuhan Beladang Kawasan PPK Simunjan itu telah dirasmikan pegawai tadbir khas Yusuf Buji yang mewakili Menteri Utiliti dan Telekomunikasi merangkap ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sebuyau, Datuk Julai Hinerawi. Semasa berucap, Yusuf memberitahu AgriCorp ini memberikan pendedahan secara langsung kepada golongan sasar mengenai perkembangan pertanian terkini. Katanya, ia merupakan inisiatif kerajaan Sarawak untuk menggalakkan penduduk setempat mempergiatkan aktiviti pertanian serta mengoptimumkan tanah mereka selain melahirkan masyarakat luar bandar yang mempunyai kepakaran dalam industri pertanian moden yang boleh meningkatkan pendapatan ekonomi mereka dan negara. Yusuf menambah kerajaan Sarawak melalui Jabatan Pertanian Sarawak dan PPK juga menyediakan peruntukan yang besar bagi membantu golongan petani melalui bimbingan dan latihan menerusi program seumpama itu termasuk bantuan tanaman makanan, tanaman komoditi, perikanan darat serta agro makanan. Selain itu, jelasnya usaha sedemikian merupakan langkah kerajaan Sarawak dalam mengurangkan kebergantungan bekalan makanan import di samping melonjakkan potensi ekonomi sesebuah kawasan dalam pelbagai sektor khususnya pertanian. Sementara itu, penolong pegawai pertanian daerah Simunjan, Jakaria An ketika ditemui berkesempatan berkongsi mengenai perincian program Agrikop. Kementerian Pertanian mengeluarkan hakim atau yang boleh dipohon oleh ahli-ahli lah, oleh petani-petani lah. Program okay, ini juga supaya mendekat apa tu, memberi peluang kepada petani supaya uh, memajukan diri sendiri. Kita memberi ceramah mengenai kemajuan teknologi lah daripada yang asal dulu yang 5-60 tahun lepas kepada yang yang ada sekarang menggunakan IoT lah. Beralih dengan laporan COVID-19, Sarawak mencatat 1,400 kes positif baru pada Khamis melibatkan 38 daerah menjadikan jumlah kumulatifnya meningkat kepada 292,859 kes setakat ini. Menerusi laporan harian Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBS Sarawak, 479 kes dikategorikan kategori 1, 911 kes dalam kategori 2, masing-masing 2 kes dalam kategori 3 dan 4 dan 6 kes dalam kategori 5. Berikut 38 daerah-daerah di Sarawak yang dikesan mempunyai kes positif COVID-19. Kenyataan sama juga memaklumkan terdapat dua kes kematian baru akibat wabak itu melibatkan seorang kanak-kanak lelaki berumur 3 tahun dari Miri dan seorang lelaki 85 tahun dari Bintulu yang mempunyai latar belakang penyakit komorbid. Turut diisytiharkan dua kluster baru dikesan melalui tempat kerja di Kuching iaitu kluster Jalan Bukit Mata dan kluster Jalan Padungan. Ini menjadikan jumlah yang aktif setakat ini adalah 8 kluster. Sekian edisi tengah hari bersama saya Hafizah Munirah. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di Youtube. Salam UKAS!